Nichire, tadi kan asih, orang tu. Takkan ikhtiar ikhtiar aku tu. Jadi dia aha ke? Sabu muda deh, sabu. Sabu, sabu. Kui kena lekai sabu. Waktu ko langsung dekat begini dah, ahi sabu. Ivy, Kung kisi na. Finally. Manggi na sa asa do. Here's Manggi may nasa do. Ekam canggut itu juga nasi tu. Atau mungkin awak asyik guna jadi lo tak kasih orang ni.